Okey, soalan lagi. Sis, macam mana ulat tu boleh ada dekat dalam hidung perempuan tu? Okey. Nampak tak tengok? Okey, video ni. Nampak tak ada ulat kan kat dalam hidung perempuan tu? Yes, kalau nak tahu, ulat tu adalah real. Bukan edit, bukan apa. Memang real. So, macam mana ulat ni boleh ada dekat dalam hidung perempuan tu? Actually, bukanlah sebab masalah restum, tetapi mungkin adalah kerana masalah faktor kebersihan ataupun dia telah dijangkiti kanser hidung. Tapi, untuk pesakit restum, anda kena beringat, anda kena tahu. Actually, masalah restum boleh leads kepada masalah kebersihan dekat dalam kita punya rongga hidung dan kanser hidung. Jadi, kepada sesiapa saja yang ada masalah restum, cepat cuci rongga hidung anda dengan kadar segera. Jangan tunggu sampai ada ulat baru nak datang berubat. Okey?